Assalamualaikum sahabat-sahabat. Bertemu lagi di channel kita, channel abang. Okey, konten kita hari ni kita nak masak mi goreng basah. Mula-mula kita beri minyak dulu. Kita masukkan, kita kecil api sikit. Okey. Kita masukkan. Kita masukkan bawang besar dengan bawang putih. Kita kacau dia bagi sampai dia naik bau. Okey, kemudian kita masukkan ni, bukan cili bu, ni cili cabai kering kita dah blend. Kita simpan dalam ais. Jadi okey, bila dah nampak macam ni, kita masukkan air sikit. Bismillah. Jangan banyak-banyak. Okey, agak-agak. Kita nak buat mi goreng basah. Okay. Kemudian kita masukkan udang. Udang. Masukkan udang. Kita buat guna udang. Kita tak guna daging ataupun ayam, kita guna udang. Banyak. Okey, kita masukkan cukup rasa. Okey, secukupnya. Kicap. Okey, sos tiram. Okey. Agak-agak tangan kita, macam kita puasa, kita tak ada nak rasa. Sos cili sikit. Okey. Sos cili sikit. Okey, ini special sikit, kita pakai perincah char kway teow. Okey. Okey. Alright, sikit dah. Untuk merasa ni. Alright. Okey, kita pakai pati ayam sikit. Kita pakai perincah hilang sikit. Kita kacau-kacau. Kita tak perlu pakai garam lah, sebab kita dah pakai perincah-perincah dan bila dah nampak ni, kita tak pakai garam lah dah. Pasal kita pakai perincah-perincah semua dengan kicap. Okay, dan nampak kita masukkan mi. Okey, mi ni kita basuh dulu tau. Kita basuh dulu daripada ni. Kadang dia berbau ragi. Ragi atau kapuk. Okey. Basuh dulu. Kita nampak dia kering. Kan? Okey, mi ni kita nampak dia kering. Kita buang air sikit. Kita masukkan air sikit. Bismillah. Bagi dia basah. Kita tuang. Okey. Kita masukkan sayur. Boleh banyak mana kita nak mau. Okey. Masukkan sayur. Okey. Okey. Dapat dah kita punya mi goreng basah. Menarik nampak lah. Kita masukkan togeh. Okey. Dan kita kacau. Kacau dulu. Okey, siap dah kita punya mi. Cuma togeh kita buat saja pasal nak bagi dia rapuh. Okey, siap kita untuk dihidangkan. Masya Allah. Semuanya okey, siap. Ini dia kemenjadian dia. Beginilah. Okey. Beginilah kemenjadiannya. Kita petik cabai di sini. Tu. Cabai di sini kita petik. Itu banyak orang. Cabai Melaka. Cili Vietnam. Pedah. Ini pedah. Okey. Cili Vietnam. Nampaknya ni. Tu. Okey, kita dah potong dah. Kita tabur. Jadilah.
Tu. Okey. Okey, selamat mencuba. Boleh test, boleh try. Okey, bye-bye. Jumpa lagi.